Assalamualaikum, selamat petang kepada korang semua guys. Semoga korang sihat-sihat selalu dan murahkan rezeki korang semua geng. Jadi video kita kali ini saya cuma nak share dengan korang semua cara untuk claim ataupun cara untuk tebus bantuan e-wallet RM200. So pada bulan depan mungkin korang dah start boleh claim dah, cuma kita tak pasti berapa hari bulan, tapi rasanya bulan depan korang dah boleh tebus. So nanti kalau dah boleh tebus, kita akan ajarkan cara untuk tebus, kita akan tunjukkan macam mana nak guna duit tu lah. Jadi geng, buat korang yang tak tahu, bantuan e-wallet ni merupakan bantuan yang disalurkan ke akaun digital korang secara atas talian. Dia tak ada dekat bawah talian, tepi talian ataupun dalam talian. Secara atas talian sahaja geng. So nama bantuan ini dinamakan sebagai program Tunai Rahman. Rahmah, bukan Rahman, silap. Okey geng. So untuk syarat kelayakan pula korang boleh baca dekat bahagian ni. Nombor 1. Nombor 1, korang mestilah merupakan warga negara Malaysia. Korang tak boleh negara Singapura ke Brazil ke Brunei ke Jepun ke Korea ke, tak boleh guys. Hanya tersedia untuk negara Malaysia lah. So untuk syarat yang kedua pula, korang mestilah berumur 18 sehingga 20 tahun. Dan yang ketiga, korang mestilah pelajar sepenuh masa berumur melebihi 21 tahun. So maksudnya kalau korang pelajar, korang still lagi boleh dapat walaupun umur korang tu dah lebih daripada 21 tahun, korang still lagi boleh claim. Kalau korang yang berumur 18 hingga 20 itu memang dah wajib claim lah. So kalau macam korang umur 17, 16, 15, 1, 2, 3, 1 tahun, berapa bulan, 2, 3 hari macam tu, korang tak dapat nak tebus lagi. So korang kena tunggu umur korang 18 baru korang boleh dapat. Tapi mungkin time korang nanti mungkin dah jadi lain lah. So geng, korang boleh tebus duit ni pula dekat mana? So ada aplikasi yang tersedia, Dash & Go, ShopeePay, BigPay dan juga Grab. So nanti duit tu nanti mungkin korang hanya dapat gunakan secara dalam talian je lah. Korang tak boleh buat keluar macam sebelum ni, macam tahun lepas. Duit tu still lagi boleh buat keluar, still lagi boleh tukarkan kepada tunai. Tapi dah ada cara, dah agak rumit sikit kalau korang nak tukarkan lah. Kalau korang dah pernah tebus sebelum ni, mungkin korang tahu cara nak tukarkan duit tu kepada tunai macam ni kan. Tapi saya rasa mungkin sekarang ni kalau korang tebus tak dapat dah nak tukarkan kepada tunai. Kalau boleh kita akan ajarkan korang step by step dia. Kalau boleh mungkin agak rumit sikit untuk korang nak tukarkan duit tu kepada tunai. Jadi korang hanya dapat gunakan duit tu untuk beli-beli barang ataupun beli bayar bil pun boleh ke, saya tak pastilah. Tapi kalau beli top up rasanya tak boleh. Sebelum ni pun beli top up tak boleh geng. Kita nak keluarkan duit pun tak boleh, nak withdraw pun tak boleh. Cuma duit tu boleh guna untuk beli barang sahaja. So korang boleh swipe kot dengan kawan, saya tak pastilah. Tengoklah nanti macam mana, okay? Kita akan tunjukkan korang cara untuk tebus nanti. Lepas tu cara untuk guna duit tu, kalau duit tu boleh tukarkan kepada tunai, kita akan ajarkan juga cara untuk tukarkan duit telah kepada tunai. Jadi guys, jangan lupa untuk like, share, subscribe video ni sampai habis. Dan juga jangan lupa untuk komen dekat bawah video ni kalau korang tak faham. Join dekat dalam grup WhatsApp kita kalau korang nak info terbaru ataupun aplikasi-aplikasi yang mendapatkan duit top up secara percuma. Jadi geng, kalau korang berminat nak buat duit, top up, reload, touch and go apa semua kan, korang boleh tonton video saya sampai habis. Sebab kita akan ajarkan cara untuk buat duit juga dekat dalam aplikasi-aplikasi yang kita akan share dengan korang sebelum ni lah. Baru-baru ni ke, tak kisahlah bila-bila nanti. Korang boleh tekan je link dekat bawah video ni. Saya akan sediakan nanti link sekali. Kalau korang berminat nak buat duit, kita akan sediakan sekali link dia dekat description video, okay? So, kalau korang berminat nak buat duit setiap hari RM10, RM20, RM30, RM50, RM80, tak kisahlah berapa ringgit korang nak pun, korang boleh tekan link dekat bawah video ni, gang. So, kita akan tunjukkan sekarang aplikasi-aplikasi yang boleh korang guna untuk dapatkan duit. Jadi, nama aplikasi pertama adalah JoyEat. Korang boleh dapatkan reload touch and go, korang boleh dapatkan top up. Untuk aplikasi kedua, korang boleh tengok CanSign boleh, patut Giving Shop boleh. Lepas tu, kita ada LineMind, kita ada Lucky Talk, kita ada Pop Winner dan macam-macam lagi lah aplikasi-aplikasi yang korang boleh dapatkan duit top up, reload touch and go secara percuma. Semua link ada dekat description video. Kalau korang berminat, tekan link dekat description video. Okay, kalau korang tak faham, komen je dekat bawah video ni ataupun direct PM saya dekat WhatsApp. Link semua ada dekat bawah video. So, kita jumpa lagi di next video guys. Assalamualaikum. Video ni singkat saja, saya hanya terangkan cara untuk tebus dan juga cara untuk buat duit. Assalamualaikum.